est un bon endroit pour se battre. Tu ne crois pas? Round 1. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. لا أريد إيذائك، لكن سأقاتلك إذا اضطررت. Round 1. Fight. Yeah!
KO. كان مقدرا لي أن أنتصر. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. Round 1. Fight. Fight.